sekarang perbincangan kita tentang e-invoice. Kita akan membincangkan nombor satu apa itu e-invoice. Nombor dua apa kesan dan cara untuk melaksanakan e-invoice. Apa itu LHDN dan kemudian kita nak daftar SSM dan kemudian cara untuk urus akaun. Kalau ada soalan kat mana nak hubungi saya nanti saya akan bagi nombor kontak lah. Tajuk pertama apa itu e-invoice. E-invoice ini mengenai bagaimana kita nak bagi dokumen yang kita dapat selalu kita beli daripada HQ. HQ akan bagi kita e-invoice. Ataupun sebelum ni kita panggil e-invoice. Ataupun cash sale. Kalau kita beli secara tunai akan bagi cash sale kepada ada kita iaitu affiliate ataupun dropship menyatakan kita telah membeli produk kudung untuk dijual. So sekarang kita ada tiga entiti. Kena ingat satu HQ, satu lagi anda dropship dan ketiga adalah end user ataupun customer. So e-invoice ini mengandungi maklumat penting yang sama seperti butiran penjual dan pembeli. Penjual tu siapa? HQ lah. Pembeli tu siapa? Kitalah dropship. Keterangan item, kuantiti, harga tanpa cukai, cukai dan jumlah keseluruhan yang merekodkan data transaksi untuk operasi perniagaan harian. Kalau kita ambil stok bulanan, bulanan lah harian-harianlah ikut kepada kekerapan kita mengambil stok perniagaan kita. Kesan e-invoice kepada peniaga kecil dropship dan affiliate. Untuk HQ tak ada masalah. HQ ni memang dia dealer dia dah memang besarlah. Dia memang wajib pakai sistem. Kalau dia tak pakai sistem tu memang jadi caca marbar lah. Daripada HQ kita wajib daripada agent ni agent sebagai agent kita wajib minta e-invoice. Kita kena ingat tudung si comel HQ dah memang akan keluarkan e-invoice dekat kita. Kalau tak ada kita kena minta dan agent ataupun dropship ataupun affiliate yang buat apa jual jualan dekat media sosial ke, online ke, offline ke, dia akan menjual tudung tersebut kepada end user ataupun customer. Dan kenapa saya tulis tidak perlu? Kerana end user biasanya orang tu dah takkan jual balik. Ha, dia hanya guna untuk diri dia. Jadi kalau pun anda sebagai agent atau dropship ataupun affiliate ni tidak ada e-invoice, dia tidak perlu memberi receipt e-invoice kepada end user ini pelaksanaan e-voice kepada penjaga kecil. Dropship sekarang anda ni yang dropship yang mengambil tudung daripada HQ. Kita perlu melapor jualan yang melebihi seratus lima puluh ringgit setahun di portal LHDN. So bagaimana kita nak tahu ha, jualan kita ni memang confirm-confirm seratus lima -confirm puluh ribu setahun. Tengok kepada jualan bulanan kita. Jualan ni apa? Yang kita jual eh. Bukan yang kita beli. Yang kita beli daripada tudung si comel itu adalah purchase. Belian stok. Jual maksudnya kita jual kepada customer. Kita beli dua puluh ringgit. Kita jual dua puluh lima ringgit. So dia nak jumlah jualan. Seratus lima puluh ribu bahagian lagi dengan 12 bulan. Setiap bulan kalau jualan anda melebihi 12500, anda wajib buat e-invoice. 12500 ni kalau tak ada sistem kita nak buat macam mana? Mesti ada soalan ni kan? Anda boleh buat consolidated invoice di dalam portal LHDN. Nanti saya akan tunjuk video kat sini ada link YouTube ni. So saya nak 10 minit daripada daripada anda untuk fahamkan betul-betul apa yang video ni nak sampaikan. Okey, jom kita sama-sama tengok. Nanti saya akan terangkan macam mana nak daftar LHDN dekat mana nak masuk tu sama ha, sama je tapi yang penting sebab kan awak semua tak ada sistem sebab nak beli sistem bukan murah ya kalau pun awak ada beli sistem online yang biasa-biasa tu pun awak kena kira sendiri juga betul ataupun tak betul sebab banyak orang yang datang dekat saya dia beli sistem yang excel tapi sebenarnya account tu salah jadi saya sendiri pun menggunakan auto count auto count ni pun tak murah dia punya sistem so saya tak tahu lah pihak HQ pakai sistem apa kalau macam niagawan ke yang macam apa ni ada buku-buku account tu yang excel punya awak kena hati-hati kena tengok balik. Ah, ha, uh, e invoice hanya buat saya 150,000 case setahun ke atas. Setakat inilah, setakat ini yang akan dilaksanakan 1 bulan 7, 150,000 ke atas. Kalau bawah daripada 150,000 tu tak payah. Tapi buat masa sekarang kita kena track jugalah. Manalah tahu awal-awal tahun ni sales kita banyak ataupun sedikit. Tapi hujung-hujung ha, ujung tahun nanti kan tiba-tiba naik sales tu. Nak tak nak awak kena track awak punya sales tu. So, kita dah tengok YouTube tadi. Tak faham tak apa. Nanti saya akan bagi faham lah. Okay next. Okay inilah tadi yang dalam video tu tadi. Apa yang dia cakap. So secara secara general dia, kita kena mengeluarkan e-invoice. Daripada HQ akan mengeluarkan e-invoice kepada dropship ataupun affiliate. Second, pengesahan e-invoice. Bila kita dah buat consolidated invoice tadi, pihak LHDN akan mengesahkan. Dan last tadi dah ada submit. Bila dah submit, dia akan validate. Maksudnya, dia sahkan invoice tu tadi. Bila dah disahkan, dia ada dalam portal my invoice. Portal my invoice ni dekat mana? Dekat dalam my tax LHDN. Okay, my tax tu apa? Nanti saya ajar macam mana nak daftar. Bila LHDN dah sahkan, dia akan tak email e-invoice tu tadi. Dan kita pula bila kita dah ada notifikasi dekat invoice kita sekarang ni kalau pergi mana-mana kita beli barang ada QR code. Okey QR code tu tadi kita scan. Misal kata kalau kita punya invoice hilang. So kita boleh pakai QR code tu tadi untuk kita dapat balik invoice kita. Nombor lima dalam masa tempoh yang diberikan enam bulan macam tu. Tadi dah ada cakap dalam tempoh enam bulan. Kita ada masa untuk menolak atau membatalkan e-invoice tersebut. Jika pembeli memohon untuk menolak e-invoice tu macam kita. Kita nak batalkan pembelian kita dekat HQ. HQ kenalah batalkan. So dia ada bagi masa lah tempoh masa 6 bulan. Dalam portal My Invoice, point nombor 6, penjual dan pembeli boleh mendapatkan ringkasan transaksi e-invoice dekat dalam portal My Invoice tadi. Okey, sebagai dropship, wajib kita minta e-invoice. Kenapa? Nombor 1, sebab kila kita menjual, kita kena beli barang. Kita dah buat e-invoice jualan dekat kita punya portal invoice. Jadi macam mana kita nak tolak kita punya belian tu tadi? Kita kena ada bukti kita membeli produk daripada HQ. Jadi kita kena dapatkan ke e-invoice boss e daripada HQ untuk menolak kita punya jualan. Kalau ada e-invoice, ah, tak boleh nak tolak. Jualan tu bukan komisen kan? Yes, bukan komisen. Komisen, komisen. Jualan, jualan. Contoh eh, affiliate, dia dapat komisen, betul tak? Mana-mana affiliate yang dapat komisen, anda tak perlu buat e-invoice. Kalau anda hanya dapat, macam mana nak cakap eh? Komisen ni bukan bisnes. Komisen tu awak hanya mendapat macam, awak promote barang tu, awak dapat komisen. Awak bukan buat bisnes. Hasrina, income dari komisen dikira sebagai pendapatan commission. Saya akan bagi tahu dekat mana borang dia. Untuk yang buat bisnes, memang buat bisnes dia ambil stok, dia jual, dia kena buat e-invoice ni jika jualan dia melebihi 150,000 ringgit. Kalau affiliate dia hanya makan komisen, dia tak ada ambil stok. Dia tak ada simpan stok langsung, dia tak ada buat postage langsung. Itu lain. Okey, tadi ada tanya kan, komisen, siapa yang meniaga apa benda semua, apa borang yang kita nak kena submit. Okey, untuk tahun ini, tahun 2025 kita kena submit kita punya pendapatan tahun berapa? 2000 20 4 jenis borang so kita fokus pada 2 3 borang ni je EBE individu pemau starting yang tidak menjalankan perniagaan ini yang mana makan komisen dia perlu submit EBE affiliate ke apa ke namanya komisen sahaja dia tak pegang barang tapi kalau dia ada menjalankan perniagaan walaupun dia dapat komisen tapi dia juga menjalankan perniagaan dia ada stok dia kena juga submit EB ha, borang B Okay kat sini dia kata tulis tutup 30 April kan tapi untuk borang BE tutup dia 15 April 5/2025 untuk declare cukai 2024 ke bawah. Maksudnya 2024, 2023. Encik Puan Zarina cakap kalau ada gaji dan majikan tapi menjual juga kena isi borang B sebab dia ada ah, pendapatan yang penggajian ditambah dengan meniaga. Dia nama je ah, awak meniaga dia awak kena borang B. Bukan kedua-duanya. -dua Satu saja Borang B. Kena buat untung rugi. E-invoice tu kena buat yang RM150,000 ke atas. Borang meniaga, borang individu yang ada pendapatan sikit ke banyak tetap kena submit LHDN. wajib yang saya cakap seratus lima puluh ribu tu untuk e-invoice sahaja ha, tapi bila awak kata nama awak berniaga wajib ataupun bekerja wajib tadi saya cakap pasal e-invoice tu so, kalau tak ada sistem tak ada beli apa-apa sistem tolong buka uh, excel tolong catat anda punya sales anda harian harian berapa ringgit jualan hari ni dapat berapa adakah dapat lebih seratus lima puluh ribu tadi saya ada soalan dia ada bawah dia ada lagi anak-anak agent Okey, anak-anak ejen tu ambil lebih tak seratus lima puluh ribu dengan anda. Kalau dia ambil lebih seratus lima puluh ribu dengan anda so anda kena wajib bagi dia invoice. Ha tapi kalau dia hanya beli ah ha, sikit-sikit je dua tiga ribu je. Ha tak payah. Okey siapa yang ada SSM? Ha yang orang Negeri Sembilan yang saya tahulah. Anda boleh memohon gerantun setiga ribu ringgit. Maaf puan bertanya lagi. Akan ada isu lain ke kalau kita bayar kedua-dua jenis zakat dia? Dia bukan ada isu puan. Isu dia puan tak boleh nak tolak cukai. Ha boleh tolak macam zakat perniagaan ditolak dekat untung rugi syarikat tadi nampak tak? Dia bukan tolak dekat pengiraan. Akhir puan nanti bila dah ada untung bersih yang dia kita to -tol -tol tolak lagi, darab lagi persen-persen dia, baru tolak zakat. Sebab bila puan buat zakat perniagaan, dia tolak dekat untung rugi syarikat dia tak masuk dekat uh, pengiraan cukai akhir tadi jadi rugilah dia tak ada isu tapi puan rugi contoh untuk tahun ni saya kena start januari ataupun boleh start bulan terkini startlah januari Wahidah jangan nak start yang terkini kena start yang januari dia kira setahun januari to december kalau untuk milikan tunggal perkongsian ke namanya enterprise dia start januari to december saya tanyalah soalan kat cikgu sebagai contoh oh. memang dropship ni memang dia kiranya selagi mana anda berniaga sebagai dropship ataupun berniaga dekat Shopee jika hmm. tak buka SSM eh tak daftar SSM so kira akan dikenakan tindakan tak nanti sebab ada yang kena. ada yang tanya saya dia tak daftar SSM sampai sekarang tapi dia aktif berniaga dekat Shopee. So solusinya memang kena daftar SSM jugaklah kan. Oh <laughs> adik tu kan saya cakap mengikut undang-undang Malaysia. Memanglah ada orang cakap ah, tak payah pun daftar SSM. Ada je auditor saya cakap tak payah daftar SSM. Tapi untuk kita peniaga kecil di mana bila kerajaan memberi bantuan perniagaan anda tak dapat nak mohon sebab tak buka SSM. Rugi tak? Sangat rugi. Ha nah, sekarang ada bantuan duit SPKLB. Ha nah, ni satu Malaysia boleh mohon. SPKLB ni dia bagi berapa? Enam ribu ringgit. Enam ribu ringgit tu banyak tau. Macam contoh tadi Syafiqah dia dapat apa tu mesin kira daripada mesin kira dia dapat smartphone yang dia boleh catat duit keluar masuk. Bila awak tak daftar SSM satu-satu dah melanggar undang-undang. Satu lagi nak buat akaun untung rugi pun payah sebabnya membuktikan apa yang anda mempunyai syarikat untuk menolak segala perbelanjaan ni tadi. Tak ada bukti. Jadi LSDN dia ambil apa? Shopee bayar dia sepuluh 10000 Sepuluh 10000 lah income awak. Tak ada tolak-tolak. Tak boleh tolak apa pun. Kosong. Tak boleh tolak. So sepuluh 10000 sepuluh 10000 lah kau kena bayar cukai. Dan cukai ni makin lama makin tinggi dia punya persen. Jadi rugilah dekat kita padahal kita ni jual tudung ni tadi nak hantar kat orang pun pakai duit minyak kita nak post kat orang pun nak pakai minyak walaupun customer bayar kat kita tetap ada include kita punya perbelanjaan ha, so contoh macam tu lah tolonglah daftar SSM paling-paling pun -paling pakailah nama penuh sendiri sebab apa dekat my text tadi dia tunjuk nama siapa nama saya nama penuh saya jadi enterprise ke apa ke memang nama penuh sendiri kecuali dia sendiri berhad berhad dan sebagainya e invoice ni sangat penting untuk kita sebab kita kena ambil tahu walaupun bagaimanapun macam dulu kita ada GST dan dia berbalik kepada itu e invoice ni berbalik balik kepada itu. Dia nak memantau semua syarikat, semua dropship, semua affiliate. Uh, kitalah sehingga ke end user. Adakah harga yang kita kenakan itu berpatutan ataupun menepati apa yang kiawayan mereka. Lah. Jadi jangan ambil mudah. Jadi pantau anda punya uh, sales. Uh, kalau tak faham macam tadi LHDN tu tak faham macam mana nak buat my invoice tu. Jangan risau. Okey. Jadi tak faham boleh tanya lagi. InsyaAllah kita jumpa lagi nanti.